तो है गैस दिनी नहीं कितन बिल ऐसी समाओ इन था मन को गैस कुछ बोरे कर गैस तो गैस माने दिनी मेरी ने बेकार ब्लॉग आरना माने गामी हो जो सिद्ध रेंस लाई फ्राई दिनी फ्राई मेरे खाना ने सिंगरा हो सिंगरा समावाय जी तो खाने इनाइ ने दे गैस मैं जी माने गामी हो तो खाने जरा तुम से आरना तेरी इन गुलाम लोग सिंगरा फ्राई रिंबी कर थाजा दे आरना रिंबी कर थाबा रिंबी कर रखा है माने दिलांग सुबह लाई भाई बुधरा भाई दो मिलो जाप सांग लाई भाई गैस तो खान गामी ओ सिंगरा फर डोंग बीसी बेरे ने कुना इस लाई बीनी बेरे ने ब्लॉक कुना इधर लेडी ने ब्लॉक को माने बेलस सुमो बेरे ने नहीं ब्लॉक अल्ला तो यार ना बुधरा बेलस बेर थाने वजह का फ्रॉम ओं जाने फेस तो ये सांडों के साना जावे जी बुधरा तो सांडों का बिराट चिंग चिंग जाए ना गैस इन्हीं है सिंगरा समोदो खाने का यार ना मैंने ऐसा ही खाने लगा से अच्छा कुकरों का रहा भी उसने खाने उसे स्कूल खाने बिचन सिंगरा बंदा फरी दो खाने नहीं आने जीने अये हाँ शुरू कर लेंगे नुवा क्या अंग माने अये स्लावरा बिचन खाले माने कैसे चला जाना कुकरों ก็ไม่ได้ใช่ใช่ใช่เด็ดจะลักเงินหรือเปล่าจะลักเงินหรือเปล่ากึ่งไปเลยว่ะกึ่งไปแล้ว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 กึ่ง
Surfing shadow of the city. Sort put chance in young, sort put it. Huh? Man, see, Guyam and Banum. Rafalam was the money. Yes, no. Zanis in Lukanar nih, mesti kau sih rane. Kau nampak tegas sih. Lukanar, Lukanar. Oh, ini sandal lah. Ada. Wah. Musang bra. Singra perkesan alai. Oh, berkaunya bro. Murian is Hanaga, Pokalan, Lukan, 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 Korea, kak. Sengra lu jeng kanong. Lau, cipap santu. Jeng raleng deh ya? Cuci. Oh, jauh cipap kan. Ah, masih leng raleng lah, bisa. Lah, mana bisa. Tesla. Ini asli lu jeng army ya. Ini army. Ini tangan lo. Hidup. Aku ikan ya, kira. Soalnya aku pun dosa ikan ya. Army mutang ya? Bapre. Budi tak sini mana? Jalan apa tu mana? Bisna sila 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 mana? Sila apa kan? Baksi pun bawa. Tapi ni aku nak siapa kasih kau? Siapa yang beli ni saya? Yeah. Semua itu tu beri beri. Hari ni bawa bawa sila hari ni. Senjore juga tu. Tak sendiri, betul tak kata si? Man sebaya kan sini berat no. Jalan kan sini jalan ni macam ni kuyar tangguh kuyar tangguh. Business mana business kalau mer nak ini. Kita fuzal lewe ni dah. Bukas lewe. Apa? Kamu ada bodi nak mood? Nampu siapa kau ni? Gigi gelas, apa siapa gelas? Ini yang pujas nih, mansa saya nih sih gugum nih.
Pengin bapak ijeng ni betah sebari kami om. Bapak ijeng besar beri sing rafal logo ni. Tu, mana guys besar beri sing sebai. Aku dah tunggu saya. Macam kalau nak pergi ayam bila sum. Aku tu sahaja dah nak buat apa ni. Mana dia nak buat sumber ayam nak guys. Jadi sudah ni jatuh aku tu. Isi makan anda tu free juga. Ini buat saya sumber ayam ni. Jadi aku nak dapat satu jalan apa ni. Mata kamu mau naik jalan, aku pergi. Aku mau naik jalan, aku mau naik jalan. Kena bola nanti pelak dia. Ini kini kalau bawa mau naik jalan, pasti sudah dia nak guys. Kalau bawa mau, kalau bawa sah tarik. Ini pindah. Mana ini kalau bawa mau, itu rabu tu mana? Ayo kita suruh mau naik jalan ini. Itulah guys. Jadi aku siang pun jam sih, yang berkamis sih. Jadi saya kau rumah zaman dia. Arah saya pusing logo dalam video mana sih? Nego sah saya kalam dia. Saya zaman ni bah, lantih dia. Kau senang kalam dia mana? Di jauh tu langsung semula pun hebat, kembali lalu kan di sini langsung semula kita kerja suhu pekan nanti kan, kemudian cuba musang mulai lah. Saya kalau lalu kan tu lagi, mana? Boleh pun boleh, sudah pun ada sudah kan? Ada sudah dia ringan, cuma kalau mana kawan yang itu dia setor na, kawan itu barang itu kalau ringan, semua pun ringan lah. Mana kawan? Mana awak ini sudah tak siapa cuma, si mana lah? Sudah kaya kami sih, apa kita na? Sudah kaya. Jadi lagi next video kami lagi mungkin.